Kesejahteraan siber, tema yang diangkat sempena sambutan Hari Keselamatan Internet SID 2019 edisi Malaysia. Fokus utamanya tertumpu kepada usaha meningkatkan kesedaran masyarakat bahawa penggunaan internet secara berlebihan bukan hanya mengancam keselamatan semata-mata, malah turut berpotensi menjejaskan tahap kesihatan seseorang individu. Statistik Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia tahun lepas menunjukkan 87.4% atau 28.7 juta rakyat Malaysia merupakan pengguna internet. Daripada jumlah itu, 85.6% menggunakan internet untuk melayari media sosial, dengan Facebook mencatatkan jumlah pelayaran tertinggi, diikuti Instagram dan YouTube. Kadar penggunaan internet yang tinggi secara langsung mendedahkan warganet kepada ancaman jenayah siber. Buktinya, hampir 11,000 insiden keselamatan siber diterima Pusat Bantuan Cyber 999 Kendalian Cyber Security Malaysia sepanjang tahun lepas. Penipuan atau fraud mencatat jumlah tertinggi, iaitu 5,123 kes. Dalam aspek kesihatan, penggunaan internet secara berlebihan boleh memberi impak negatif terhadap keupayaan fizikal dan tahap psikologi individu. Ia boleh mengakibatkan gejala yang hampir sama seperti dialami individu ketagihan dadah. Kesihatan-kesihatan ini, kesihatan fizikal yang menyebabkan banyaknya masalah kesihatan seperti masalah rambut di kalangan remaja, masalah teks-teks tentu disebabkan terlalu lama membayar internet, dan juga masalah-masalah kesihatan yang lain. Situasi tersebut menuntut satu tindakan komprehensif dan menyeluruh. Untuk itu, tema sambutan kali ini iaitu kesejahteraan siber menekankan konsep kewarganegaraan digital dengan menekankan elemen kesihatan dan etika digital. Konsep kewarganegaraan digital nasional kini sedang dibangunkan untuk menyokong dan memperkemas inisiatif sedia ada bagi mewujudkan pengguna internet yang bertanggungjawab, saling menghormati dan juga berkemahiran sewaktu berinteraksi secara dalam talian. Tema dan konsep sambutan SID 2019 mensasarkan golongan belia berusia antara 15 hingga 30 tahun. Ini kerana golongan belia merupakan pengguna internet tertinggi, iaitu 55.9% daripada secara keseluruhannya 28.7 juta pengguna internet di Malaysia. Dan bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai bahaya penggunaan internet secara berlebihan, terutamanya dalam aspek kesihatan, pelbagai program telah dirangka Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM. Program utama adalah melaksanakan kempen My Digital Health to Others H2O dengan matlamat menyebarkan mesej-mesej berkaitan kesihatan dan etika digital menerusi pelbagai platform media sosial. Andy Rizal Rohadian, RTM.